Alright, so before we begin our last learning standard, iaitu solving problems involving speed. Okay, kita akan revisit sekejap average speed kerana last kelas kita, teacher bagi homework tidak ada kira average speed. Homework saya sengaja memang tak kasih average speed supaya kamu boleh fokus kepada unit conversion dan penggunaan formula speed. Okay. Alright, so hari ni kita akan recap balik apa itu average speed. Teacher akan guna 2 example dan satu example ni akan ada graph. Okay, so kat sini teacher akan ajar kamu lah macam mana kita nak baca graph. Okay, baik. So pergi example 1. So Carmilla has won a gold medal in the women's triathlon event. So she began the event with a 10-kilometer run, followed by a 1,500 meters swim, and ended with a 40-kilometer cycling. Okay, so seperti saya kata kelas before this, bila kita melibatkan average speed, maksudnya kita ada lebih daripada satu situasi lah. So in this case, Carmilla ada 3. Okay, so kita buat macam ni lah. Point A. Okay, and then Carmilla pergi point B, di mana dia run. Okay, and then daripada point B, dia pergi point C, di mana B ke C dia swim, and daripada C pergi D dia cycling. Okay, so A to B 10 kilometers, B to C 1,500 meters, C to D is 40 kilometer. Okay, so senang bila buat diagram begini, it's easy for us to see macam mana kita nak guna which values. Okay, so she completed the event in 1 hour 56 minutes. Jadi from A to D dia ambil masa 1 hour 56 minutes. So calculate the average speed in kilometer per hour for the entire event. Okay, jadi formula of average speed. Sekejap, teacher nak turunkan dia ke bawah. Okay. So formula of average speed is equal to total distance over total time. Okay, so sekarang total distance, kalau kamu tengok, ada satu yang meter. Okay, kita nak kilometer per hour. So all kilometers. So 1,500 meters pergi kilometer, kita akan 5,500 meters pergi ke kilometer, kita akan divide by 1,000. So jadilah dia 1.5 kilometers. Okay, so and then apa lagi unit yang kita kena ubah adalah masa. Kita perlu ubahkan dia kepada hours only. Okay, jadi 1 hour 56 minutes. Okay, jadi 1 plus 56 tukar kepada hours, 56 divide by 60. Okay, and then dia akan jadi 1 plus 0.93. So jadilah dia 1.93 hours. Okay, baru guna balik formula of average speed. So average speed equal to total distance
A to B 10 plus 1.5 B to C and then plus C to D adalah 40 divide by 1.93. Okay. So tambah tu semua dia akan jadi 51.5 kilometers divide by 1.93. So finally your answer should be 26.68 kilometer per hour. So final answer must be in 2 decimal place. Remember. Okay. So fairly easy, tak ada benda yang baru. Soalan lebih kurang sama sahaja dengan kelas kita yang lama. Okay, ini example 2. Saya nak tunjukkan graf. Kita baca dulu situasi. So Siti joined a school trip to Kuala Lumpur. The school bus departed from school, which is at point origin. Origin kat sini adalah Kuala Lumpur at 7 AM. Okay, so dia mula bergerak pada pukul 7 pagi. On their way, they stopped at Ulu Bernam Rest Area B. So kat B ni adalah Ulu Bernam dan dia berhenti rehat. Short break. Okay. They continued their journey to Kuala Lumpur. C adalah Kuala Lumpur. So the graph shows the movement of the bus from the school to Kuala Lumpur. Okay, so macam ni nak baca graph. Kita ada dua nilai iaitu satu distance untuk y-axis, satu time untuk x-axis. Okay, bila distance kosong, time pun kosong, maksudnya dia ada kat sekolah. Dia tak mula lagi journey dia. So bila dia menaik, tengok masa naik, jarak pun naik. Time increase, distance also increase and then dia stop. Maksudnya selepas 2 jam, dia dah bergerak sebanyak 88 kilometer. Dan kalau kamu perasan dekat line yang mendatar ni, this horizontal line, di mana distance dia tidak berubah tetapi masa dia ada 1 jam berjalan. So maksudnya dia berhentilah bas dia. Bas dia jarak dia tak bertambah tetapi masa dia bertambah kerana dia berhenti berehat. Okay? Tengok So bila ada line yang parallel to the x-axis. Okay? So this means that the journey stop. Okay, dia stop in the middle. Bukan yang macam mula-mulanya, ni mula and then dia stop. Kemudian tambah lagi 2 jam, distance pun makin naik. Maksudnya dia continue the journey to Kuala Lumpur. Okay, so jadi maksudnya dari sekolah pergi Kuala Lumpur jaraknya adalah 203 kilometer. Okay, ambil masa berapa lama? 5 jam. Perjalanan ambil masa 5 jam. Kalau dia tidak berhenti 1 jam ni, maksudnya perjalanan dia adalah 4 jam. Faham So jadi senang. Dari sekolah pergi tempat rehat, kita tahu jarak dia 88. Tapi kita boleh juga tahu dari tempat rehat pergi Kuala Lumpur berapa jarak dia. So nak tahu, kita tolak je 203 tolak 88. So tahulah jarak dari tempat rehat iaitu Ulu Bertam ke Kuala Lumpur. Okay, jarak di antara dua. So kita tolak je 203 tolak 88. Okay, itu cara baca graf. Okay. So sekarang soalan minta calculate average speed in kilometer per hour. Okay.
Walaupun dia bagi pukul 7 pagi, tapi dia tak minta masa. Dia just minta average speed saja. Okay, so total distance over total time. So daripada graf ni, kita tahu daripada sekolah pergi Kuala Lumpur 203 km. Berapa masa diambil? Total time is 5 hours. Jadi senang lah. So average speed, total distance adalah 203 and then total time is 5. Sebab kenapa kita tak ubah apa-apa? Kerana unit dia memang dah begitu. Unit dia dah dalam kilometer and juga hours. Jadi kita tidak perlu ubah. So 203 divided by 5 is equals to 40.6. So 60 lah. Kalau dia 0 kat belakang, 0.6 pun tak ada masalah. So kilometer per hour. So that is my answer. So soalan dia panjang, jawapan dia senang, tetapi kalau kamu tak reti baca graf, kamu tak boleh buat. Okay. Alright, so sekarang kita masuk kepada learning standard kita yang terakhir untuk speed. Okay, iaitu solve problems involving speed. So kat sini teacher ada sediakan 3 example. Okay, so let's look at example 3. Khairul Idham Pawi has made the country proud in the World Motorcycle Championship, MotoGP, when he won the Moto3 category at the German Grand Prix. So he took 47 minutes, 8 seconds to finish the race on the 40.38 kilometer track. Jadi masa dia ambil 47 minutes, 8 seconds. Track dia 40.38 kilometer. So dia tak cakap dia ada buat beberapa lap ke, tak ada. So dia just cakap track yang dia lalui adalah 40.38. So A, kena calculate Khairul's motorcycle speed in kilometer per hour. Okay, so jom check kita punya unit. Kilometer ada, hours no. So kat sini minutes and seconds. Jadi masa, our time has to be changed into hours. Okay, so kita start. So 47 minutes, 8 seconds. Okay, nak tukar kepada hours, minute tukar kepada hours, 47 divided by 60. Plus, second ubah kepada hours, 8 divided by 3,600. Mana datang? Ingat lagi kita punya diagram. Hour, 2 minute, 2 second. 1 hour adalah 60 minutes. 1 minute adalah 60 seconds. Okay. So second pergi minit, kita divide by 60. Minit pergi hour, kita divide by 60. So second, 2 hours. Okay, so kita akan ambil 60 times 60, tapi kita divide. So dia akan jadi divide 60 times 60. So which is kita divide by 3,600. Okay, kalau daripada hours pergi second, kita tak akan divide, kita darab 60 times 60. So 3,600. Okay, since second kita nak pergi hours, we have to divide by 3,600. Okay, ubah itu, you should get ni guna calculator
So 0.79 hours. So use your calculator. Okay. So ni teacher bawa dia ke tepi dulu. Alright, so now kita boleh calculate kita punya speed. So speed is equals to distance over time. So distance 40.38 times 0.79. So your final answer will be 51.11 kilometer per hour. Okay, selesai. Okay, A done. So jom kita tengok B. Okay, so calculate the difference in time between Khairul's speed and second place winner's speed. If the latter maksudnya yang kat belakang. So dalam ayat ni, dia bagi tahu pasal Khairul, kemudian second place. Jadi letter tu merujuk kepada orang yang second place. Okay, tu maksud dia. So if the letter speed was 0.85 km per minute. Okay, daripada A tadi, Khairul punya speed adalah 51.11 km per hour. Second place adalah 0.85 km per minute. Okay. Jadi maksudnya soalan ni dia nak suruh kita samakan unit. Baru kita boleh tolak. Tak boleh suka hati tolak. Unit mesti sama. Okay. So sekarang minit tukar kepada hours. So 0.85 kilometer tak ada masalah. So 1 minute. Tukar kepada hours. Minute to hour kita divide by 60. So jadilah dia apa ni ya? Okay. 1 divide by 60. 0.85 divide by 0.017. Okay. Guna your own calculator lah. Okay, kemudian 0.85 you divide by 0.017. Kita akan dapat 51 km per hour. Okay, kejap. Dia nak minta apa ni? Difference in time. Alright. So, jadi ini adalah speed. Ini adalah speed. Okay, ni adalah speed. Ini adalah speed. Okay, apa maksud dia begini? Okay, anak-anakku. Kelas 2 Al-Kindi adalah bagi Khairul, 1 jam dia punya speed adalah 51.11 km. Manakala untuk second place, 1 jam dia adalah 51 km sahaja. Maksudnya Khairul lebih laju. So bila kita nak compare masa, the difference in hour, kita kena samakan distance. Okay. Sekejap Tadi saya ajar ni kan. Oh tak boleh ajar begini. Maaf. Okay, I'm sorry guys. Ini tak boleh dikira. Maaf. Tapi itu pemahamannya. Alright. So dia nak pergi kepada kita punya
Ini lah. Kalau ingat. Okay. Speed, distance, time. Okay. Jadi, saya nak time. So, T is what I want. Jadi, T adalah equals to distance over speed. Okay. Time equals to distance divided by speed. Okay, jadi kita akan buat time untuk Khairul. Distance kita apa? Track kita 40.38 divide by 51.11. Okay. So 40.38 divide by 51.11, kita akan dapat 0.79 hours. Okay, time untuk second place. Distance sama 40.38 divide by time at speed dia adalah 51. So 51. So 40.38 divide by 51, you get 0.79 juga. Okay. So dalam case macam ni, kamu ambil up to 4 decimal place. Okay, so dia akan jadi 0.7918. Okay, so untuk Khairul dia akan jadi 0.7901. Okay, nampak macam tu Kalau dia sama 0.79, 0.79, ambil sehingga 4 decimal place. Okay, nampak? Okay, jadi difference (0.7918) minus 0.7901. So jadilah 0.0017 hours. Okay. Now, saya nak komen sikit Sekiranya soalan minta spesifik. The difference in time dia nak in minutes ataupun in hours ataupun in seconds. Jadi pastikan hours ini ditukarlah. Sama ada kamu tolak dahulu baru tukar ataupun tukar dahulu baru tolak. Okay, itu sila berjaga-jaga. Now, teacher sengaja buat hours. Kalau kamu tengok buku teks, okay, in your textbook, dia adalah page 177. Apa dia buat adalah jawapan akhir dia in minutes and seconds. Okay, dia bagi in minutes and seconds. So, apa yang dia buat, dia mula tukarkan dekat sini. Dia tukar Khairul punya. Dia tak tukar second place, dia tukar Khairul punya, tukar kepada minit. Jadi bila dia dah tukar kepada minit, speed yang kamu guna kat sini, okay, dia akan jadi distance ni kilometer. Speed dia akan jadi minit. Bukan minit lah, kilometer per minute. Jadi bila masa kamu kira, jawapan kamu akan terus automatically jadi minit. Okay, so dalam case ini, teacher guna 40.38 ni kilometer, but 51.11 dia adalah in kilometer per hour. Sebab itu, jawapan teacher adalah dalam hours. Nampak Dalam buku teks, dia tukarkan Khairul punya ini kepada kilometer per minute.
Apa teacher buat dekat sini adalah saya tukar yang second place kepada kilometer per hour. Okay. So jadi itulah dua cara. Dua-dua tak salah kerana dalam soalan dia tak minta dalam minit ataupun jam. Okay, dia tak spesifik. So teacher nak tekankan dekat sini lah. Which one you use, speed punya unit, itulah masa dia akan ikut speed. Okay, distance dengan speed pun sama juga. Kalau distance kamu kilometer, speed tu akan dapat kilometer juga. And vice versa. Okay. So itu dia. Ada soalan tak? Kita ada lagi dua example. Alright. So kita pergi example 4. So Mr. Tan took 3 hours 7 minutes to drive from Kuala Lumpur to Skudai at an average speed of 103 km per hour. However, he took 3/4 of an hour. Maksudnya dalam 1 jam, 3/4 tu dia ambil. Longer on his return trip from Skudai to Kuala Lumpur. Jadi bila dia patah balik semula ke Kuala Lumpur, dia ambil masa lebih lama. Okay, berapa lama? 3/4 of an hour. So kena tambah lagi. So calculate the average speed of Mr. Tan's return journey in kilometer per hour. Okay, so dia begini. Dia datang dari Kuala Lumpur and then dia pergi ke Skudai. Okay. Daripada Kuala Lumpur pergi Skudai, dia ambil masa 3 hours 7 minutes. Berapa speed dia? 103 km per hour. Okay. So bila dia patah balik daripada Skudai pergi Kuala Lumpur. Okay. So speed kita tidak tahu. Speed don't know. Okay, tak tahu speed. Sebab kita kena carilah tu. Sebab tu dia suruh calculate average speed. Masa dia kata he took 3/4 of an hour longer. So maksudnya 3 hours 7 minutes kena tambah dengan 3/4 darab 1 hour. Daripada 1 hour. Okay. So jadi begini. Bila 3/4 of an hour, 1 hour, tukarkan 1 hour itu kepada minutes. So senang nampak. Kalau tak nanti kamu nak tukar apa? Kan? Sebab darab dengan 1, kamu dapat balik benda tu. So kamu darab ni, kamu akan dapat 45 minutes. Jadi total time return journey kita daripada Skudai ke KL adalah 3 hours 7 minutes plus 45 minutes. Dia akan jadi 3 hours 53 minutes. Okay, nampak 53 ke 52? 52 kan? Salah syongak. Okay. So now apa kita kena buat? Tengok. Jawapan nak dalam kilometer per hour. Time kita ada minit lagi. So tukar lagi. So tukar. So 3 plus 52 divide by 60.
So jadi 3 plus 0.87. So dia akan jadi 3.87 hours. Okay. So sekarang nak calculate speed. Average speed equals to total distance over total time. Tapi ada tak distance? Tidak ada. No distance. Tetapi saya ada speed kat sini. Saya ada masa dekat sini. So daripada KL ke Skudai, from KL to Skudai journey ni, saya boleh dapatkan distance. Okay. So jadi, sebelum kita cari jawapan akhir, so 3 hours 7 minutes, kena tukar dulu kepada hours. So 3 plus 7 divide by 60. So 3 plus 0.12, jadi 3.12 hours. Okay, so segitiga kita lagi. Speed, distance, time. So teacher nak cari apa? Distance. Kita nak cari distance. Jadi distance is equals to speed times time. Okay, jadi distance, speed 103 atas ni, darab masa 3.12. So boleh buat sebab speed kita dalam kilometer per hour dan time pun kita dah tukar kepada hours. So tak ada masalah. Semua dah settle. So darabkan dua-dua ni, kamu akan dapat 321.36. Apa unitnya? Adalah kilometer. Kenapa? Sebab kita punya speed adalah kilometer per hour. Jadi distance akan mempunyai unit yang sama. Okay, so barulah kita dapat total distance. Selesai, baru boleh kira average speed. So average speed, total distance 321.36, total time 3.87. Jangan ambil 3.12 pula. Kita nak kira return journey. Okay. So kamu divide. Kamu akan dapat 83.04 kilometer per hour. Itu dia. Itulah jawapan kita. So nampak First, apa teacher buat adalah return journey punya masa. Teacher kena dapatkan masa berapa lama return journey. Tapi bila kita nak gunakan formula average speed, saya tak ada distance. So untuk dapatkan distance, teacher gunakan daripada KL pergi Skudai. Sebab distance dia tak akan berubah kan. Masa je boleh berubah. So kita gunakan kita punya segitiga untuk dapatkan distance. So distance adalah speed times time. So make sure time tu kita ubah dulu kepada hours. Darab. So kita dapat distance. Barulah kita masukkan dalam average speed punya formula. So dapatlah jawapan 83.04 km per hour. Final answer must be in 2 decimal places. Okay. So hopefully nampak macam mana kita pusing untuk dapatkan nilai yang kita nak. Okay. So sekarang kita pergi last example. So example 5 ni tidak ada dalam mana-mana example in your textbook.
Teacher ambil ini daripada kamu punya self-practice 6.1, question number 6. Okay. Alright, so Umar drove his taxi from Ipoh to Kuala Lumpur via the highway. So sekarang pergi Ipoh, pergi Kuala Lumpur. He stopped at Tapah to pick up some goods before proceeding to Kuala Lumpur. So he drove from Ipoh to Tapah at an average speed of 100 km per hour over a distance of 60 kilometers. Okay, so maksudnya kita tahu kita ada 3 tempat. So buat timeline. So kita start dekat Ipoh. Okay. Dia akan sampai hingga KL. Dia berhenti dekat Tapah. Okay. So dia start dengan daripada Ipoh pergi Tapah at an average speed of 100 km per hour over a distance of 60 kilometers. So sini adalah 100 km per hour, 60 kilometers. Okay. If the average speed of his taxi from Ipoh to Kuala Lumpur is 110 km per hour over a distance of 220 km. Tadi dia bagi speed saja. Ini dia bagi tahu average speed. So total distance. So jadi apa dia nak bagi tahu kat sini adalah daripada Ipoh pergi ke Kuala Lumpur. Keseluruhannya dia punya speed adalah 110 km per hour dan jarak dia adalah 220 km. Okay, so dia nak kita kira average speed of Umar's taxi from Tapah pergi Kuala Lumpur. So dia nak dekat sini. Okay, bukannya main tolak-tolak Tidak. Bukan main tolak-tolak. So first, untuk dapatkan dekat sini, saya perlu distance dengan time. Sebab speed is equals to distance over time. So first kita tengok distance. Kalau daripada Ipoh pergi Kuala Lumpur adalah 220 km dan Ipoh pergi Tapah adalah 60, jadi distance Tapah pergi KL, kita tolak je lah. Okay. So you have to show your working. From Tapah, distance Tapah Kuala Lumpur. Okay. Equals to 220 minus 60. So jadi 160 kilometers. Okay, selesai. 160 kilometers. Okay, sebab kenapa kena tunjuk jalan kerja Bukan main guna kalkulator dan terus label. Tunjuk satu-satu. Okay, kemudian saya perlukan masa. Saya perlukan masa kat sini. Jadi diberi kepada saya keseluruhan dan Ipoh pergi Tapah. Jadi boleh cari masa lah dua-dua ni, kemudian kita tolak. Okay. So segitiga kita lagi sekali. Speed, distance, time. Kali ni saya nak time. So time is equals to distance over speed. Okay. So sekarang kita cari time daripada Ipoh pergi KL. Keseluruhan dulu. Okay, so distance kita adalah 220
speed 110. Apa teacher tak tukar apa-apa value kerana distance dah kilometer, speed pun dah kilometer. Okey, jadi kamu tolak dua-dua ni. Tolak pula, bahagi dua-dua. Kamu akan dapat 2 hours. Alright. Kemudian kita kira time daripada Ipoh ke Tapah sahaja. So distance pula. Yalah, distance 60. Speed saya adalah 100. Okay, nampak So 60 divide by 100, 0.6 hours. Okay. So masa dia ada minta tak? Okay, dia tidak minta calculate the average speed, dia tidak bagi tahu dalam kilometer per hour ke, kilometer per minit ke. Jadi tak payah. Tak payah tukar kepada minit. Dia akan jadi dalam hours. Okay, so time Tapah ke Kuala Lumpur. Kan, Tapah pergi Kuala Lumpur. Kita akan ambil yang keseluruhan 2 hours minus 0.6 hours. So, jadi 1.4 hours. So barulah kita kira average speed. So average speed, total distance kita adalah average speed. From Tapah to Kuala Lumpur kan, betul lah. So Tapah pergi Kuala Lumpur 160 km. Total distance 1.4. 160 divided by 1.4. So you will get 114.29 kilometer per hour. Laju juga tu dia bawa kita ni. Okay. So nampak apa kita buat kat sini? So first cari distance. Sebab saya nak kira average speed, teacher perlukan distance dengan time. So cari dulu distance sebab tu yang paling senang sekali. So time, teacher ambil yang keseluruhan. Gunakan formula kita punya segitiga piramid. So distance 220 kita dividekan dengan speed 110. So dapatlah 2 jam. Jadi Ipoh pergi Kuala Lumpur adalah 2 jam. Okay, kemudian kita kira daripada Ipoh pergi Tapah. Okay, Ipoh pergi Tapah. Distance 60 divide by speed dia 100. So masa dia adalah 0.6 hours. Tak sampai pun 1 jam. Okay, kemudian barulah kita boleh cari time daripada Tapah pergi Kuala Lumpur. Since keseluruhannya adalah 2 jam, kita tolaklah 2 jam, 2 hours minus 0.6. So dapat 1.4 hours. Barulah kita boleh kira average speed daripada Tapah pergi Kuala Lumpur. Total distance adalah 160. Dapat dari mana? Kita kira tadi. Divide by total time. Kita kira. So you get in kilometer per hour. Itu dia. Final answer in 2 decimal places. Okay. So itulah dia. Last example. Nampak So bila solving problems, dia menggunakan pelbagai benda.
So sometimes kita kena ubah kita punya unit. Sometimes kita just ubah masa saja. Okay, contoh macam example 3 ni kita kena ubah unit. Okay, dekat sini kita dah belajar sebelum ni, unit conversion. Right. So mainly dia akan bermain dengan kita punya unit. So berhati-hati pada unit sahaja. Okay, kerana formula speed dengan average speed tak susah. Okay. Dia just nak bermain dengan unit supaya kamu macam confused. Tapi kalau dah tulis elok-elok, dia takkan confuse lah. Okay, kelas ada soalan tak? Macam senyap je. Okay ke? Okay